kami telah berjaya membuat tangkapan ke atas satu geng samud. Kita panggil, kita gelar geng Basu. Tangkapan seramai 8 orang yang telah bergiat dalam menyamun kedai-kedai sebeneka 24 jam di sekitar kawasan Petaling Jaya dan juga daerah-daerah bersepadan seperti Sungai Buloh dan sebagainya. Okay. Jadi pada 3 Jun iaitu hari Rabu jam lebih kurang 3.30 petang, bertindak atas maklumat pihak polis dari IPD Petaling Jaya telah melakukan serbuan di parkir lot Taman Teratai Mewah, Kuala Lumpur. Hasil serbuan, pihak polis telah berjaya menahan satu lelaki warga tempatan yang dipercayai terlibat dalam kes pecah kedai dan curi kenderaan di sekitar Lembah Kelang. Hasil soal siasat ke atas tangkapan tersebut, beberapa serbuan telah dijalankan di kawasan Kepung, Desa Aman Puri dan Taman Kepung, Taman Ehsan Kepung. Dari serbuan ini, pihak polis telah berjaya membuat tangkapan susulan iaitu seramai 7 lelaki warga tempatan yang kita percaya terlibat dalam kes pecah kedai dan curi kenderaan tersebut. Hasil soal siasat, pihak polis telah merampas pelbagai jenis barang yang disyaki hasil kegiatan jenayah ini. Senarai saya akan senaraikan sekejap lagi. Kesemua suspek ditahan reman kecuali 2 orang yang baru kita tangkap malam semalam. Telah direman selama 7 hari dan disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Siasatan lanjut masih dijalankan ke atas suspek bagi melihat penglibatan suspek terutama dalam kes pecah rumah. Dan setakat ini kita dah servis 7 kes di kawasan PJ yang diorang aktif buat selama tempoh PKP ini. Okay.